buat julung kalinya, YAPIM memperkenalkan cabutan Bonanza Aranu mendapat sambutan menggalakkan. Ketua Pengarah YAPIM, Dato' Habibullah Samsudin, yakin cabutan seperti itu mampu meningkatkan simpanan emas masyarakat Islam. RM500,000 dibelanjakan YAPIM untuk pemenang wafer emas. Sementara bagi hadiah Bonanza, 10 kereta diberi kepada 10 pentadbiran Aranu YAPIM. Saya yakin dengan program hadiah seperti ini, cabutan bulanan dan juga Bonanza akan meningkatkan penyertaan orang ramai dalam program ini dan juga sebagai menghargailah sumbangan ataupun perhatian masyarakat terhadap Aranu YAPIM. Kempen serupa akan diteruskan tahun ini dengan ganjaran hadiah ditawarkan berupa set barangan kemas bernilai RM50,000. Secara keseluruhannya, dua kempen diadakan sepanjang tahun lepas, masing-masing cabutan bulanan Aranu YAPIM dan cabutan Bonanza 2018 menyumbang pendapatan RM8.4 juta. Beliau ditemui selepas sesi terjah pemenang cabutan Bonanza Aranu YAPIM bagi Sarawak di UTC Kuching. Untuk pemenang Sarawak, Melati Siddiq dipilih selepas menggunakan perkhidmatan pajak gadai patuh syariah sejak 2016. Laporan itu menutup perkembangan dari Kompleks Islam Putrajaya.